Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel Cahaya di Atas Star. Okey, hari ni King Sediti nak review sedikit engine. Okey, engine King Sediti dah siap. Okey, jadi untuk spek ni King Sediti buat spek 58 jet 12mm. Okey. Okey, jadi saksikan. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir. Allahu Akbar. Jangan lupa nyalakan locengnya. Okey, untuk crankshaft, King Sediti pakai crankshaft custom Wave 125. Wave 125 ada punya apa ni? Dia punya bahagian sinilah. Okey. Bahagian sini dah siap custom untuk masuk magnet EFI. Jangan King Sediti pasang lampu. Okey guys, jadi King Sediti dah pasang lampu. Okey, jadi bahagian magnet ni King Sediti dah custom kan pakai mesin shop. Okey, jadi bahagian sini dah siap lah dikustomkan bahagian untuk pasang magnet EFI. Kat sini dalam proses lagi. Jadi coil pakai coil ni, pakai coil motor Suzuki Panther 150cc. Coil dia, coil api dia untuk menambah power api dia. Jadi pakai coil api Panther lah. Okey, bahagian sini King Sediti dah custom kan untuk masuk magnet EFI, tapi dalam uji kaji lagi. Supaya tak berlaga lah. Kan? King Sediti akan buat sampai berjaya lah. Jadi doa-doa lah berjaya. Jadi untuk bahagian seterusnya macam koi api ni, koi api King Sediti pakai koi api EFI lah, EFI high power eh, yang koi api ni. Ok, bahagian yang Sediti buat untuk blok, King Sediti pakai blok original eh, blok original Leo. Kita pakai blok original ni, dia tahan panas lah. Kita set betul-betul carburetor dia kan. Set betul-betul carburetor dia. InsyaAllah cun lah. Kita pakai, insyaAllah kita pakai UMA 28mm. Original UMA Racing. Okay, yang ni bahagian sini lah. Okay, yang ni bahagian magnet. Okay, untuk spacer block, King Sediti pakai 12mm lah spacer block ni. Okay, jadi jack memang rendah ke tak tinggi mana, 12mm saja. Okey, jadi doa-doa kan akan datang, King Sediti akan update lagi video ni. Sahabat-sahabat boleh subscribe lah. Boleh subscribe Cahaya di Atas Star. Doa-doa engine ni berfungsi dengan baik. InsyaAllah jika mesin ni lulus, King Sediti akan buat lah untuk spek motor sahabat-sahabat pula, supaya kita buat mesin yang tahan kan. Nanti King Sediti akan ajar lah bagaimana kita nak bagi kita punya enjin tu tahan, nak jaga macam mana kan, dari segi minyak enjin dia, daripada segi rantai kecil dia kan. Okey, untuk yang ni yang tertanya ni lubang apa, ini adalah lubang sensor eh. King Sediti pakai sensor untuk detect kepanasan dia. Tu adalah salah satu cara bagaimana kita nak mengetahui enjin kita ni pada tahap yang okey atau tak okey. Okey, jadi yang ni King Sediti akan ukur sebentar lagi. Kita tengok betul ke tak jack 12mm. Okey. Untuk blok ni 97cm. Kan, macam blok standard eh, tapi bukan standard eh. Ni adalah blok 58mm. Brand Leo original eh. Bukan ciplaknya, memang dijamin 100% original. Okey, jadi kalau nak King Sediti jual blok Leo original ni, boleh boleh komen di bawah, nanti King Sediti akan masukkan dalam Shopee lah. Nanti King Sediti akan order lah, sebab modal kita kena simpan lah untuk kita set up, simpan dalam Shopee, nanti senang sahabat-sahabat nak beli blok 58mm tanpa alih tiang. King Sediti pakai tiang ini. King Sediti tak, ni pun tak alih tiang. Okay, pakai tiang yang asal, yang original. Cuma kita perlu ribu lah
lubang enjin ni supaya dapat masuk blok 58 tanpa alih tiang. Okey, jadi jom sekali sediti ambil kaliper ni, okey jadi tunggu eh. Okey guys, jadi kita sediti dah ukur. Jom kita tengok. Okey, seperti yang sahabat nampak 10 baca kat kosong eh. Yang bawah eh. Nah, yang kosong bawah sekali tu ada kosong kecil kan. Betul atas baca daripada 10 11 12. Okey, jadi 12 mm. Nampak? Kejap. Okey, macam tu. Okey, okey. Nampak? 12 mm. Okey, jadi kita nak tengok padu tak padu. Ha, berentap di jalan silo ataupun highway. InsyaAllah akan video akan datang, KCDT akan update lah. KCDT akan buat video lah tentang engine ni. Okey, jadi sahabat boleh subscribe sekarang supaya akan datang sahabat akan dapat lah notification video-video motor KCDT. Okey, jadi kita buat slow-slow lah kan. Okey, nak tengok bahagian kelas tak? KCDT bawa. Okey. Okay. Untuk pengetahuan sahabat-sahabat, enjin yang King CDT gunakan adalah enjin EFI High Power. Bahagian ni King CDT pakai High Power. Kelas pun dah custom batang ni untuk sesuai dengan High Power. Sesuai dengan High Power. Ni dia punya sini kan. Okay, jadi bahagian sini sesuai dengan High Power. Sistem belah sini, belah sistem belah sini kita jadi pakai bahagian kelas 1 lah. Kita jadi pakai kelas 1, full set kelas 1. Siap pam lah kat sini. Pam. Okey, jadi setakat ini sajalah. Head kita jadi pakai head racing. Sahabat boleh nampak. Sahabat boleh nampak ni head racing. Head racing eh. Okay, jadi insyaAllah KCDT akan update lagi video selepas ni. Okay, berjumpa lagi di video yang akan datang. Jangan lupa solat dan baca Al-Quran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cikgu apa? Cikgu pendidikan kelajuan.